sebagai guru kaunseling. Hai, saya Anya sebagai guru sini. Kami akan melakukan satu simulasi bagi menangani isu ini yang sedang berlaku dalam sistem Indonesia di Malaysia dengan menggunakan ciri komunikasi yang berhemah dan berkesan. Saya ingat saya nak duduk dalam bilik guru je uh, Jadi cikgu malam tak ada buat apa-apa lah sekarang ni hmm, Buat masa sekarang tak ada apa-apa lagi kenapa tu? Uh, kalau macam tu boleh uh, kita berjumpa berdua? Hmm, sekarang? Uh, boleh juga sekarang Boleh sementara saya tak ada kerja apa-apa lagi Okey, makasih kita jumpa di bilik cikgu ke? Uh, ya, boleh cikgu Okey, terima kasih Terima kasih Cikgu Terima kasih Cikgu, Silakan, cikgu mari. Terima kasih Cikgu Selamat pagi Cikgu Malik Terima kasih Cikgu Terima kasih sebab sudi luangkan masa bersama saya Uh, tujuan saya panggil uh, Cikgu Amalim uh, Untuk berjumpa dengan saya ialah Sebab saya ingin bincangkan satu isu ini. Isu apa tu cikgu? Isu buli hmm, Betul, isu tu semakin serius Di dengar pada masa yeah, sekarang kan? Betul, terutamanya dekat sekolah kita ni hmm. Hmm. Saya pun perasan Sejak minggu ni uh, Saya terima banyak sangat aduan Berkaitan dengan buli ada murid yang melaporkan tentang Kena ejek Kena Contohnya kena tolong beli makanan Dan um, Kena tolong Buat kerja sekolah Saya rasa perkara ni Tak wajarlah berlaku dalam kawasan sekolah kan cikgu Betul Isu ni sangat membimbangkan Guru-guru uh, Dekat sekolah kita kan Betul Selain itu pihak ibu bapa juga Mesti akan mengambil tindakan Kalau kita hanya senyap tanpa membuat apa-apa tindakan kepada murid-murid kan cikgu? Betul. Jadi sebab itulah saya panggil cikgu Mani ke sini untuk kita bincangkan jalan penyelesaian untuk kita selesaikan masalah ini daripada merebak. Saya setuju cikgu. Tapi saya rasa kita pun kena kena pasti dulu kenapa berlakunya masalah buli ni. Um, boleh jadi sebab pembuli pun ada masalah emosi sendiri. Jadi, itu agak memimbangkan kalau dia tidak dapat untuk uh, mengawal emosinya dengan baik jadi dia meluahkan kepada orang dengan cara yang tidak sepatutnya. Oh, iya ke? Betul juga apa yang Cikgu Marnie cakapkan tu. Hmm. Uh, beberapa hari yang lepas, saya telah pun buat analisis tentang kes buli di sekolah kita dan saya dapati seorang murid tahun 6 Menolak rakan sekelasnya Sehingga dia jatuh Munculah murid itu tidak jatuh tangga Kerana pada waktu itu Dia sedang dalam perjalanan Untuk turun ke kantin Dan bila saya siasat Murid yang menolak Rakan itu Saya dapati bahawa aa, Dia rupanya berasa geram Dengan rakan itu kerana Dia selalu tunjuk pandai Di dalam kelas dan itu yang membuatkan dia rasa geram dan iri hati dan uh, sebabkan emosi dia mungkin jadi dia membuat keputusan untuk tolak kawan dia oh, adakah tindakan ter... itu wajar Encik Gunawan? Oh, bagi saya, tindakan itu sama sekali tidak wajar Seperti yang kita dapat lihat uh, Pelajar itu sendiri Sanggup untuk menolak rakannya Sehingga satu. Hmm. Perkara ini sememangnya menunjukkan bahawa Kanak-kanak yang menjadi si pembuli tersebut mempunyai masalah komunikasi dan juga masalah uh, tidak dapat menunjukkan perasaan dengan betul. Hal ini menyebabkan kanak-kanak itu menggunakan kekerasan yang tidak sewajarnya digunakan pada usia yang sangat-sangat muda. Hmm. Jadi itu boleh juga dikategorikan sebagai satu buli di mana kekerasan dilakukan terhadap orang yang tidak bersalah. Oh begitu Cikgu Mani Ya betul apa lah, yang Cikgu Mani cakapkan tu Tapi saya pun risau jika keadaan ini semakin berlarutan apabila kita tidak mengambil tindakan kerana apabila murid lain tengok um, segelintir murid ni membuli dan tidak ada tindakan keras yang diambil mereka akan melakukannya kerana mereka mungkin akan rasa seronok untuk melakukan kegiatan tu betul, jadi setelah saya mendapat aduan daripada beberapa orang pelajar sebelum ni, saya juga telah mengenalpasti tiga puncak utama yang wajar untuk diutarakan kepada kuat berkenaan dengan kes buli yang berlaku di sekolah kita pada masa ini yang pertama uh, saya mendapati bahawa para pelajar ini kurang kawalan emosi dan empati seperti yang kita ketahui pada usia yang sangat muda iaitu 12 tahun ke bawah kanak-kanak sememangnya tidak dapat mengawal emosi mereka dengan baik jadi mungkin um, boleh jadi mereka tu tidak dapat um, mengendalikannya dengan baik maupun mereka tidak tahu cara untuk mengekspresitasikan um, emosi mereka berkaitan dengan empati pula pada usia yang sangat muda ni mungkin mereka ataupun latar belakang keluarga mereka merupakan uh, kurang baik jadi sifat kasihan dan juga sifat kasih sayang uh, antara mereka terhadap rakan mungkin kurang. Jadi saya rasa itu juga, itu menjadi salah satu puncanya. Yang kedua saya berpendapat bahawa uh, punca buli juga berlaku disebabkan oleh pengaruh media sosial seperti yang kita ketahui pada zaman sekarang kita kita yang dewasa pun didedahkan dengan konten-konten yang tidak ditapis. Apatah lagi para pelajar yang masih muda tanpa pengawalan ibu bapa jadi pengaruh media sosial ni sangat memberikan impak yang besar terhadap mereka. Sebagai contohnya seperti yang kita ketahui, banyak individu pada masa sekarang yang sering mengejek rakan-rakan mereka di media sosial seperti Mengatakan mereka ni gemuk uh, Mengatakan mereka ni tidak cantik Di mana uh, si pelajar yang menjadi mangsa buli Akan berasa takut dan juga malu untuk berhadapan di hal ramai Sedangkan si pembuli berseronok melihat rakan tersebut uh, dikecam sebegitu rupa Selain itu, uh, seperti yang kita ketahui Banyaklah kes-kes buli yang diwar-warkan dalam media sosial di mana perbuatan tersebut uh, tidak ditapis dan seperti yang kita ketahui dalam media sosial terdapat pelajar-pelajar yang membuli rakan-rakan seperti memijak dan juga kes yang berlaku di Universiti Pendidikan Nasional Malaysia iaitu di mana pelajar itu diseterika di belakangnya sehingga meninggal dunia. Jadi saya rasa pengaruh media sosial juga memberi impak yang besar terhadap berlakunya buli pada zaman sekarang uh, yang terakhir saya juga berpendapat bahawa kurang didikan adab berkomunikasi menjadi salah satu punca buli yang berlaku pada masa sekarang seperti yang kita ketahui uh, kebanyakan ibu bapa pada masa sekarang lebih sibuk untuk bekerja sehingga mereka tiada masa untuk diluangkan bersama anak-anak jadi adab komunikasi yang betul, cara untuk berkomunikasi, cara untuk menghormati sudah dilupakan oleh kanak-kanak zaman sekarang. Ibu bapa juga tidak mengendahkan mereka dan sebaliknya hanya membiarkan kelakuan mereka itu uh, disebarkan kepada orang lain. Uh, apa pendapat cikgu berdasarkan tiga punca yang saya dapati ini? Uh, ya, saya setuju dengan apa yang cikgu amali utarakan. So, apabila saya mendengar apa yang cikgu amali cakap punca-punca ini merupakan um, salah satu asbab mereka berkelakuan begini kan? Ya betul. Salah satu punca yang cikgu Armani katakan iaitu pengaruh media sosial. Pengaruh media sosial ni kalau kita tengok pada zaman ni sangat membawa impak yang besar kan? Betul. Contohnya seperti aplikasi TikTok, yang yang cikgu Armani cakapkan. Apabila saya sedang uh, melihat dan melayari aplikasi Tiktok ini Saya dapati juga satu video tentang seorang murid yang membuat video uh, Tentang mengatakan kawan dia ini berumur bulat like dan sebagainya Dan dia membuatkan, uh, dan dia mengatakan di komen yang dia hanya melakukan video itu hanya sebagai satu bahan lawak dengan rakan-rakan dia. Itulah itu yang membuatkan ramai masa-masa budi ini takut untuk bersuara jika mereka dibuli kan. Betul betul. Jadi saya rasa murid-murid ini perlu didedahkan dengan cara untuk berani bersuara. Betul. Jadi um, adakah kita akan men mengutarakan beberapa cadangan untuk mengatasi masalah buli di sekolah? Ah, uh, ya, betul. Okay, baiklah. Uh, saya ada satu cadangan, Cikgu Gumani. Uh, cadangan apa tu? Apa kata kita adakan satu program khas untuk murid-murid di sekolah kita? Wah, wow, menarik. Cikgu, cikgu, program apa tu? Saya cadangkan kita adakan program Sayangi Matang Wah, wow, okey. Boleh, cikgu. Bertepatanlah dengan Uh, kita punya niat niat lah kan saya katakan untuk membantas buli di sekolah kan? Ya betul. Dalam program ini kita boleh lakukan pelbagai aktiviti yang menarik kepada murid-murid supaya mereka dapat melibatkan diri mereka dengan aktiviti-aktiviti ini dan menyebutkan diri mereka dengan aktiviti yang kita akan anjurkan. Ya, saya setuju uh, Selain itu, mereka juga dapat eratkan hubungan mereka sesama rakan dengan Cikgu. Ya, yeah, betul Cikgu. Uh, jadi, Cikgu nak saya kemukakan beberapa cadangan tersebut? Ya, yeah, boleh sangat Cikgu. Okey, uh, memandangkan kita akan melakukan projek ini dalam tempoh yang saya rasa agak panjang lah kan, takkanlah kita buat seminggu saja kan Cikgu? Ya, yeah, betul. Jadi, saya akan kemukakan empat cadangan dulu boleh Cikgu? Mungkin nanti kalau ada penambahan, saya akan uh, Uh, mesej message kepada cikgu semula okey baik saya sangat berbesar hati untuk mendengar cerita-cerita yang tu baik baik uh, yang pertama saya rasa kalau di peringkat kanak-kanak ni sangat susahlah untuk kita mengadakan ceramah motivasi tentang um, cara, un, uh, cara untuk mengawal emosi dan betapa bahayanya perbuatan bully tersebut kepada orang lain maupun diri sendiri Okey, dalam motivasi tersebut kita boleh menjemput uh, para psikologi aa, dari Klinik Kesihatan Malaysia maupun aa, dari pakar-pakar yang telah diiktiraf. Sebagai contohnya, kita boleh jemput doktor sekretari dari hospital yang kata, maafkan saya. Jadi, aa, kebanyakan pembuli ini, aa, mereka mempunyai masalah yang tidak dapat diluahkan. Sebagai contohnya, masalah emosi, masalah mungkin mereka terpendam ataupun mereka stres. Aa, yang menyebabkan perasaan itu terbawa-bawa ke rakan mereka Jadi saya rasa unit sekretari ini sangat membantu dalam menangani masalah yang berlaku ini kepada para pelajar Selain itu, mereka juga dapat mengetahui betapa bahayanya emosi mereka apabila tidak dapat dikawal terhadap mangsa pembuli tersebut Seterusnya, saya juga mencadangkan kita melakukan pertandingan melukis poster anti-buli. Menarik ya cikgu? Ya, menarik. Pada tahap yang berikut, aa, kita bukan sahaja dapat mengelakkan berlakunya buli dalam kalangan pelajar. Kita juga dapat mencungkil bakat mereka untuk lebih aa, menunjukkan bakat yang mereka ada. Sebagai contohnya, saya telah buat kepada para pelajar di kelas saya sebentar tadi. Jadi saya rasa uh, saya boleh tunjukkan cikgu satu contoh yang telah saya lakukan iaitu poster tentang buli adalah jenayah. Iaitu Wah. di mana gambar ini menunjukkan setiap pembuli yang telah disabitkan dengan kesalahan akan berhadapan dengan hakim. Jadi pada usia yang muda ini saya rasa mereka juga mempunyai perasaan yang takut untuk melakukan hmm. perbuatan ini kerana mereka tahu apabila mereka melakukan perbuatan ini mereka akan mendapat hukuman atau ketidakkan yang sewajarnya di sisi undang-undang negara kita. Okey, berikut merupakan poster yang saya lakukan di kelas. Jadi cikgu boleh lihat dulu. Bagus. Ia sangat um, berkaitan dengan isu kita. Ya. Betul. Jadi ini salah satu contoh mungkin nanti um, mereka sendiri yang akan menggambarkan mengikut imajinasi mereka. Dia sangat bernasib dalam Terima kasih cikgu Seterusnya uh, Saya juga ada cerangan Untuk pihak sekolah melakukan Sesi perkongsian masa buli yang sudah pulih Okey um, Saya akan terperincikan lagi maklumat ini Sebagai contohnya Kita menjemput uh, salah satu Mangsa yang telah pulih Daripada trauma Daripada ketakutan yang dialami uh, untuk berkongsi cerita ataupun pengalaman yang telah dia lalui sepanjang dia dibuli sehingga dia mendapatkan rawatan yang sebetulnya dan dan kembali pulih seperti sedekala. Uh, hal ini dapat sedikit sebanyak dapat membuka minda pelajar betapa bahayanya kesan buli tersebut terhadap mangsa buli. Selain itu, pembuli juga mestilah akan mendapat hukuman yang tidak sewajarnya. Jadi, kadang-kadang ini akan berfikir uh, bagaimana kejayaan mereka pada masa hadapan jika mereka disabitkan dengan kesalahan. Rekod-rekod jenayah ini sememangnya akan disimpan di mana uh, apabila pihak pada masa hadapan akan mengambil mereka kerja ataupun sebagainya, mereka tidak terpilih kerana mempunyai rekod jenayah yang tidak baik. Uh, akhir sekali, uh, saya juga mencadangkan pihak sekolah kita meletakkan satu kotak di tepi bilik kaunseling Di mana para pelajar boleh meluahkan perasaan mereka Tanpa perlu memberi tahu nama Hal ini dikatakan demikian kerana Kebanyakan pelajar yang berkongsi masalah mereka dengan guru Berkongsi masalah mereka dengan ibu bapa Mahupun rakan-rakan yang mereka percaya Akan dibuli dengan lebih teruk Pada masa yang akan datang Kerana si mangsa buli itu takut untuk melawan mereka semula jadi dengan adanya uh, Sudut bimbingan di mana Mereka boleh meluahkan Apa yang mereka rasa Pada hari tersebut Sedikit sebanyak dapat membantu mereka Daripada memandang masalah secara Peribadi Ya saya sangat suka dengan idea Luah tanpa rasa takut tu Kerana mangsa, uh, Murid yang menjadi mangsa buli ni Boleh membuat aduan Tanpa diketahui oleh Pembuli yang membuli dia Faham uh -huh. Ya kerana uh, Seperti yang Encik Muhammad ni katakan Mereka mungkin merasa takut Untuk mengadu secara berdepan Dengan guru pangseling Kerana mungkin um, Apa Para pembuli ni Akan nampak Dan mereka akan rasa takut Dalam pada yang sama Mereka akan rasa geram Dan akan membuli um, Mangsa tu Dengan lebih teruk pada masa akan datang Apabila dia membuat aduan <laughs> Uh, Selain itu, kita juga boleh uh, mengadakan satu kempen komunikasi secara berhemah. Uh, saya rasa kempen ini boleh dilaksanakan oleh pihak sekolah sendiri di mana kita akan mengajar murid-murid uh, tentang cara untuk berkomunikasi dengan sopan, cara untuk meminta tolong dengan baik, cara untuk berkomunikasi dengan ada yang sepatutnya, cara untuk meminta pertolongan dan uh, cara untuk mengadakan mereka supaya saling bekerjasama. Menarik. Mungkin saya juga boleh libatkan para pengawas di sekolah kita kerana mereka ini boleh jadi pemantau untuk kita di semasa di luar kelas. Faham. Betul juga dengan selain cikgu, mungkin terdapat segelintir pelajar yang takut untuk berhadapan dengan guru ataupun takut untuk bersuara dengan guru. Sebaliknya mereka mencari badan-badan pengawas iaitu orang yang diamanahkan untuk melakukan tanggungjawab Sebagai tempat untuk mereka memberitahu masalah yang mereka hadapi Betul, Cikgu ni sangat faham apa yang saya cuba sampaikan Terima kasih Okey, Sekarang, uh, saya akan tunjukkan uh, cadangan visual Boleh? Boleh kalau kita dapat berkomunikasi dengan baik, dapat berkomunikasi dengan betul, insya-Allah semua perkara ini tidak akan berlaku. Betul. Dan kita juga sebagai guru, kita perlu menunjukkan contoh teladan yang baik kepada kanak-kanak -kan, kepada anak-anak murid kita ni supaya mereka dapat mencontohi apa yang kita lakukan. Uh, boleh saya tahu sebagai contoh ni macam mana tu cikgu? Saya kurang uh, kurang jelas. Contohnya Dalam teguran disiplin pun Apabila saya ingin menegur murid-murid yang melakukan kesalahan ini, Saya akan menggunakan nanda yang lembut hmm, Kalau macam dahulu Sekiranya murid-murid ini melakukan kesalahan yang secara terang-terang Saya akan terus uh, memarahinya di hadapan kelas Maknanya Saya akan memarahinya uh, di depan rakan-rakan dia Dan pada waktu itu mungkin dia akan berasa malu dan saya sedarkan kesalahan saya pada waktu itu Oleh itu, sekarang ni Apabila saya ini menegur uh, murid yang melakukan kesalahan disiplin ni Saya akan uh, panggil dia selepas habisnya waktu kelas uh, Untuk berjumpa dengan saya secara bersorangan di uh, bilik disiplin Jadi, apabila uh, am uh, hendak menegur ni saya akan menggunakan bahasa yang lembut supaya mereka uh, tidak rasa gugup untuk berhadapan dengan saya contohnya uh, saya akan berkata sambil uh, menepuk bahu mereka dan berkata saya tahu kamu anak yang baik tetapi tingkah laku kamu ini uh, tak sesuai uh, adakah kamu fikir uh, tindakan kamu ini wajar dan disukai oleh orang ramai. Biasanya ah uh, saya akan apa? Biasanya bila saya berkata begitu, mereka akan tunduk dan rasa kesal. Jadi, pada saat itu saya sedar komunikasi ni merupakan salah satu cara yang sangat berkesan dan sangat mudah untuk kita gunakan dia untuk membantu stress bullying itulah apa yang saya maksudkan dengan berkomunikasi secara berhema. Jadi pendapat yang cikgu utarakan ni memang sangat kena lah dengan apa yang ingin saya sampaikan sebentar tadi. Uh, di mana guru bukan hanya sekadar menegur tetapi sebagai tanggungjawab kita iaitu mendidik. Betul. Pandai cikgu Marina ni. Tak salah, idea cikgu pun sangat benar Betul, tak salah pilih cikgu mainan sebagai guru kaunseling ah. di sekolah kita ni ah. <laughs> <laughs> Itulah, saya pun selalu menggunakan kaedah mainan dengan secara aktif Di mana sebenarnya pelajar yang berbudi ni dia memerlukan perhatian daripada orang sekeliling Sebagai contoh bila di sekolah dia memerlukan perhatian rakan dan guru Di rumah dia memerlukan perhatian ibu bapa maupun uh, adik beradik Jadi apabila kita mengizinkan diri kita untuk menjadi pendengar yang setia kepadanya Mereka akan merasa disayangi dan uh, selalu berlembut hati apabila berhadapan dengan orang uh, ramai Kan cikgu kan? Betul cikgu Inilah yang saya kagum dengan cikgu kawan sendiri sekolah kita ni Dia sangat sabar dan penyayang tidak salah sekolah memilih cikgu Amalina sebagai cikgu kawan selama sekolah kita Saya cikgu, cikgu saya malu lah macam tu Alam, <laughs> kena selalu Kesimpulannya <laughs> cikgu, kita bukan sekadar hendak menghentikan kes buli di sekolah kita Tapi kita juga ingin menerapkan nilai hormat menghormati serta berbudi bahasa dalam kalangan pelajar Hmm, setuju? Dan kita kena sentiasa peka dengan keadaan sekeliling yang berlaku di sekolah kita Saya, uh, lepas ni saya akan pastikan semua guru disiplin di sekolah kita uh, Menggunakan pendekatan berkomunikasi yang berkesan apabila ingin hendak menegur murid hmm. uh, Saya pula ingin membuat satu modul berkenaan dengan cara berkomunikasi dengan himah di mana bukan setakat uh, pelajar saja yang boleh membaca tapi guru-guru juga boleh mengaplikasinya semasa bekerja. Baiklah. Uh, InsyaAllah dengan usaha kita bersama, uh, kita dapat jadikan sekolah kita ni bebas buli dan jadi salah satu sekolah contoh untuk dicintai oleh sekolah lain. Kerana kes buli di sekolah kita semakin hari semakin merosot dan itu akan mengangkat nama baik sekolah kita kan cikgu. Amin insya-Allah cikgu semoga usaha kita bersama ni dapat sedikit sebanyak mengurangkan kes bullying yang berlaku bukan setakat di sekolah kita malah di negara kita. Kita Sama-sama cikgu mandi. Okeylah cikgu saya nak pergi ke bilik lah Saya rasa sesi perbincangan saya perbincangan kita dah habis. Jadi okay. saya minta diri untuk balik ke bilik dulu Ya, yeah, terima kasih sangat Cikgu Ambali Sebab sudi luangkan masa untuk kita bincang tentang kes ni Sama-sama Cikgu Okey, saya minta diri dulu Ya, yeah, terima kasih Sama-sama okay. Sampai lagi Ya, Cikgu Sekolah Sejahtera Generasi Madani Cemerlang